mana safe zone ni? Inside. Hoi! Cakap inside, what the fuck? Inside lah, agak lah. Aku pergi inside, aku cakap safe zone mana, maknanya inside. Aduh, sakit eh. Aku cakap safe zone. Nanti aku duduk 6 meter. Semua kena duduk 12 meter. Oh no. Okay, aku dah 6 meter. Eh, where you go? Nada orang tua. Tiga. Dia tiga kali je. Wipe anak aku. Escape. Disadvisor scam lah. Tak, dia memang tiga kali tak buat. Tak, tiga kali. Siapa cakap empat? Ya ke? Ya. Don't. Tadi siapa cakap aku safe zone dekat dalam. Aku pergi dalam, kena ketuk. Wah, betul scam gila. Op. Buta-buta aku kena ketuk 160k. So macam tadi ha, safe zone ha, no scam ha. Yeah, always start like that, man. Ah, bye Jingga. Eh. Oh! Dan aku tak boleh GPS, kena ambil jadi first gate. Ah, duduk sini. Jangan duduk sini. Terus sendiri tu. Oh, aku makan. Oh, jingga luar. No, don't take. This advisor lah. Alamak, aku dah terpakai stun. No. Sorry, my bad. Marada. Aju korang kejar eh. Oh no. Oh no. Oh no. Nggak sempat. So luar memang safe zone eh? Iya. Yeah. Okay. Pukul 6 eh? Bukan pukul 12 eh? I think so. Oh, sengit. Okay. Eh, aku kena. Sekali lagi. Siapa? I thought 50%. Jing, Andin scammer. Andin, sorry. Dia kena tiga dalam, satu luar. Wah. Andin dia dah revenge sebab tadi aku tak mati tu. Oh, Andin lah, revenge lah. No, not like that. Wah, scam jingga. Terus lari, jumpa bos. Hey. Ah. Enam.
Okay, aku jauh, aku jauh, aku jauh, aku jauh. Stay, stay, stay. Hey, Andin. Hey. Oh iya kah? Salah kah? Iya kah? I thought mesti jauh. Tak, you can stay. Wah, ni dah nak bagi aku kira, ha? Lari ni. I'm sorry, first time sini. Allah, laju pula yang ketiga tu. Habis tu? Benda tu sakit, tak batu. Ah, tengok tu. Eh? No! No! Oh. Oh, Jenga trying to kill me, I think. Si. Scam of the year betul korang ni.